pihak polis telah menjumpai dan merampas 4 paket plastik Lutsina berisi bahan disyaki dadah jenis heroin. Anggaran berat 4.21 gram. Yang kedua, 4 paket Lutsina berisi bahan disyaki dadah yang jenisnya iaitu metapetamin. Anggaran berat 3.12 gram. Dan yang ketiga, 13 bungkusan plastik Lutsina di dalamnya mengandungi ketulan kristal disyaki dadah jenis metapetamin. Anggaran berat 21,863 gram ataupun 21.863 kilogram. Nilai keseluruhan dadah yang dirampas dianggarkan berjumlah RM RM787,527.35. Ujian saringan awal air kencing telah dijalankan dan mendapati kelima-lima suspek positif dadah jenis metapetamin. Hasil semakan juga mendapati kesemua mereka mempunyai rekod kesalahan lampau kes dadah dan jenayah.